dia? Masalah basuh baju dengan mesin basuh. Kita tengok mesin basuh kita ni ada dua. Satu yang auto, satu yang biasa. Yang biasa ni kita akan dapat lihat dia air akan mengalir. Dia tak akan berkumpul. Dia tak akan macam kita buka pipe, air mengalir. Jadi kalau buka pipe, air mengalir, kita buatkan satu siraman ke atas pakaian tadi. Dia dah kira bersih. Kalau tidak ada apa-apa ain, darah ke apa saja pun. Hanya najis ni benda dah lama. Yang mana dengan mengalirkan air dia dah jalan. Maka itu tak ada masalah. Kalau mesin biasa. Tapi kalau mesin auto yang ada sekarang ni, dia tak buat terus berjalan. Dia akan menakung air dulu. Kita letak pakaian, dia air itu akan terhimpun, kemudian akan keluar. Terhimpun akan keluar. Maka ini masalah dia. Maka elok kita siram dulu di luar. Memang satu karenah agak banyak kerja ni. Tapi Allah nak bagikan kita banyak pahala. Kita siram dulu. Kita asingkan pakaian anak-anak, terutama anak lelaki yang belum khatan. Kita siram dulu. Kemudian kita masuk dalam mesin basuh. Benda tu mudah. Kita siram, sekali jalan, air menyeluruh masuk dan kemudian kita basuh lah. Tak ada masalah.